Wow, sedapnya dah jadi vanilla ice cream ni. Eh, hai korang semua. Alisa dah live punya. Okay, so hari ni Alisa buat live untuk nak memperkenalkan korang dengan kawan-kawan baru Alisa. Korang dengar tak suara Alisa tu? Lain sikit kan? Ha, tapi tak apa. So, kawan-kawan Alisa hari ni, doranglah pemenang untuk giveaway Dutch Lady hari tu. So, siapa yang dorang? Ha, jom Alisa, tunjuk korang. So, hari ni kita ada Ishki. Hai. Hello, Ishki. Ishki okey tak? Okey, Alisa okey tak? Okey, Alisa sihat. Okey, so Ishki tahu tak kita ada lagi kawan-kawan tau? Ada lagi dua kawan. Wow, bestnya. Okey, so next kita ada Aish. Hello, guys. Hello, Aish. Hello. Dengar tak? Dengar, dengar. Okey. Okay, so kita ada last pemenang kita. Siapakah dia? Dia adalah Lee. Hello. Hey guys. Hi Lee. Hello Lee. Hi. Okay, so kita ni dah jadi kawan semua. Hari ni kita pun nak main-main, kita nak borak-borak, kita nak tanya soalan. So Alisa, hari ni nak tanya soalan dekat korang. Soalan apa tu? Okay, senang je soalan dia. Apakah favorite makanan ataupun minuman korang? Ishki boleh bagi tahu dulu. Favorite minuman Ishki ialah Perisa Dutch Lady yang baru, iaitu Perisa Vanilla Ice Cream. So, rasa dia sedap sangat. Wow, sama lah. Kalau makanan pula? Kalau makanan, Ishki suka makan nasi. Oh, sama. Okay, so sekarang kita tanya Aish pula. My favorite food is nasi lemak sebab suka makan tiap-tiap pagi. And my favorite drink is apple juice. Oh, okay. So sekarang kita nak tanya Lee lah pula. Favorite food saya nasi ayam sebab dia simple tapi sedap. Favorite drink saya ni cookie and cream, Perisa baru Dutch Lady. Dia sedap sangat. Wah, kalau Alisa pula, Alisa dululah Alisa suka makan ramen tau. Tapi sekarang ni rasa dah kurang sedap sikit. Okay, so sekarang kalau minuman pula, Alisa suka Dutch Lady Vanilla Ice Cream. Sama macam Ishki tadi. Ha, sekarang ni tiba masanya untuk kita tunjuk dekat penonton-penonton apa yang pemenang ni dapat. Okay, so maksudnya kita kena unbox. Okay, so sekarang Aisyah nak tengok box Ishki dulu. Okay, dapat ni. Okay. So, ada card. Ada instruction untuk buat ice cream ke macam tu. Okay. Dapat word search. Wow. Dengan dapat glass jar. Lepas tu susu dia Ishki dah share dekat kawan-kawan dengan family. So susu tu pun dah habis. Nice. Okay, so next kita nak unbox kotak Aish pula. Okay, let's see. Okay, dalam kotak kita dapat glass jar untuk buat puding. And buku resipi. And word search. And juga kad ucapan. Dan juga kita dapat dapat flavor baru iaitu vanilla ice cream and cookie and chip. Okay, last kita nak unbox kotak Lee. Okay. Okay, Lee lah. Dalam kotak saya ada cawan untuk minum air. Nice. Okay. Dengan straw besi. Oh. Kat ucapan. Okay. Resepi. Dan susu Perisa baru. Nice. So sekarang kita dah unbox semua punya pemenang punya gift. And then sekarang kita nak minum sama-sama Dutch Lady yang kita dapat. Okay. Kita cheers tu. Okay. So ready dengan kotak-kotak Dutch Lady. Okay, then cheers.
Yes, cheers. Cheers. Okay, dah boleh minum. Sedap. Sedap. Sedap kan? Sedap. Okay. So, sekarang ni kita nak ambil gambar. Okay, korang post je macam mana pun. Okay. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okay, dah habis lah session ambil gambar kita. Okay, now kita nak masuk part favorite Alisa. Jom main game. Let's go. Okay, let's do this. Kumpulan tau. So, Aish dengan Lee akan jadi satu kumpulan sebab korang dua suka ice cream. Dan Ishki, Alisa akan jadi satu team sebab kita dua suka suka minum vanilla ice cream. Okay? So, cuba korang tengok gambar yang ada dekat skrin nanti. Okay, cuba korang tengok. Haa, ni lah Iron Man. So, game dia korang kena post macam Iron Man. Kena buat Iron Man pose. Senang je. Okay. So, siapa yang buat paling bagus, dia akan menang. Sekarang okay. Ni, Alisa okay. Nak cookies and cream dulu. Buat. Okay. 3, 2, 1. Pose. Okay. So, Ishki dengan Alisa pula. Team kita pula. Okay. Mesti kita menang lah. Okay. 3, 2, 1. Pose. Let's see. Wow. Oh, okay. Okay. Amazing. Okay. So, korang rasa siapa menang? Confirm like kita. Yeah. Eh, you ke? Macam vanilla ice cream dia menang. Kita buat banyak okay, let's see. Okay. So, pemenangnya akan ada dekat chat box nanti. So, viewers akan vote siapa yang menang. Okay, so kita ada next game tau. Okay, next game ni okay. Dia agak susah sikit daripada first game. Jadi korang kena tengok video yang saya akan bagi dekat skrin. Nutritious rewards for your kids. Try these new flavors today. Korang nampak tak video tu? So korang kena berlakon macam dalam iklan tu. Korang kena macam, you know, look happy and then post ke. Itu je game. So siapa yang buat paling best, dia akan menang. Sama juga okay. Macam tu. Okay? Okay. So, dah ready? Ready? Cookies and cream. Dah. Cookies and cream dulu. Okay, ready dengan dah ready? Dah okay. Ready? Okay. Okay. Apa kira eh? 3, 2, 1. Action. Ah, sedap. Okay. Sekarang, Team Alisa pula. Team Alisa dengan Ishki. So, Ishki dah ready? Dah. Okay. So, 3, 2, 1. Action. Okay. Good. Okay. Not bad. Dua kumpulan memang sangat hebat. Kita semua hebat. Jadi siapa yang menang eh? Mesti cookies and cream maybe? Okay, tak apalah. Kita tengok je nanti siapa yang menang dekat chat box. Ha, korang nak tahu tak? Alisa ada lagi satu giveaway. So, wow. Giveaway ni, korang wow. Kena tag dua orang kawan. Lepas tu korang kena komen I love Dutch Lady. Dan korang akan berpeluang untuk menang jika anda komen dan tag dua orang kawan-kawan. So kami akan umumkan pemenang tu di akhir live nanti. Komen sekarang. Komen. Komen sekarang guys. Komen. Let's go. Now kita nak main game lagi. Tapi game kali ni agak susah sikit daripada yang dua tadi. So saya akan explain. Kejap lagi dia akan ada satu perkataan dekat skrin. Korang akan nampak dan ada dua yang akan main game ni tau. So first, so orang pertama ni dia akan jadi peneka.
Dan yang kedua, dia akan jadi pengaksi. Pengaksi untuk perkataan yang kita dah tunjuk tadi. Okay, okay. So penekan tu kena teka apa yang pengaksi tu buat. Okay, so kena teka apa benda yang dia buat. Lepas tu kalau dapat jawab, dia menang. Okay. Okay. So kali ni, team Vanilla Ice Cream dulu. Jom kita start. Okay, let's okay, Ishki kena tutup mata tau. Okay, Ishki dah boleh buka mata. So Aizah start eh. Okay. Pinggan. Makan tidur. Bangun pagi. Sikit lagi. Bangun pagi. Bangun. Makan. Dah habis. Dah habis masa. So nak tahu tak apa jawapan dia? Nak. Jawapan dia sarapan. Okay. Sebab tu lah sebab macam aduh. Okay, so HK tak dapat jawab, so kita pergi ke kumpulan yang seterusnya. So siapa nak jadi peneka okay, atau let's do it. Saya teka lah. Okay. So Lee tutup mata dulu. Okay dah, boleh buka mata. Okay. Okay, 3, 2, 1, start. Minum. Kau okay. Bukan. Betul lah, minum tadi tu betul. Minum lagi. Lagi-lagi? Ajak, lagi. Okay. Tujuk kotak. Minum Dutch Lady. Minum susu. Aduh. Tipin. Apa ni? Alah, dah habis masa. Dua-dua tim tak dapat jawab. So sekarang ni Aish, boleh tak bagi tahu apa jawapan tadi? Okay, the answer is new flavor Dutch Lady Vanilla Ice Cream. Oh. Okay. Sekarang ni kita nak switch. Kalau tadi Aish okay. Jadi pengaksi, sekarang Aizah nak jadi peneka. Dan Ishki kena jadi let's see. Okay. Okay. Ready? Okay. Ada. Okay. Sahaga. Panas. Panas. Nak tidur. Apa ni? Oh, matahari. Betul. Wow. Hah? Betul. Wow. Betul. Tanya. Good. Serius lah. So next team,
cookies and cream. So kali ni Aish jadi pengaksi. Tadi dah pengaksi. Boy punya ke. Okay, boleh tutup mata. Okay. Dah? Okay dah. Dah. Okay. Minum. Minum. What you say? Minum. Minum air. Bukan. Sikit lagi. Minum susu. Kira ke tu? Kira. Okay. Betul tu. Okay. Wow. Team kali ni hebat lah. Kita dua hebat. Alisa dengan Aisyah hebat. Wow. Korang memang hebat lah main game tadi. Huh. Korang paling suka game apa yang kita main tadi? Ishki dulu. Ishki suka game yang tunjuk-tunjuk susu tu sebab dia boleh tunjuk aksi, kita boleh ambil gambar. Best game tu. Okay. So, Aish pula? Aish suka game yang kedua tadi yang peneka dan juga pengaksi sebab dia sebabkan game tu banyak gelak lah tadi dengan diorang. Okay. Lee? Saya pula suka yang buat posing sebab best lah dapat buat pose Iron Man. Okay. So Aisyah pun, Aisyah suka juga yang posing Iron Man tu pasal game yang kedua yang kita kena hack kan. So kita macam banyak gelap. Okay, jom. Alah, masa dah berlalu dengan cepat lah. So Aisyah nak ucapkan terima kasih kepada semua yang tengah tonton ni. Tapi sekarang Alisa nak tunjuk kat korang siapa yang menang untuk giveaway tadi. Jom kita tengok. Wow, tahniah. Congrats. Tahniah. Okay, korang semua kena ingat, korang jangan lupa try susu Dutch Lady, vanilla ice cream dan cookies and cream ni. Sebab kita dah try banyak dah. Dia memang best sangat dia punya. Rasa dia memang sangat sedap. Betul kan? Ya. Yeah. Ya. Yeah. Kau takkan cuba. Tak cuba rugi tau. Untuk para pemenang, untuk korang tiga, korang ada tak kata-kata terakhir? Ada. Dengan Lee dulu. Thank you Dutch Lady dan Alisa for having us here. Also thank you Dutch Lady for this milk. I really like it. That's all. Aish pula. Okay, thank you Dutch Lady sebab adakan paduan macam ni. Disebabkan paduan macam ni dapat peluang dengan jumpa dengan Alisa. And thanks for hadiah dia yang diorang bagi. Okay, tu je. Okay, last kali Ishki pula. Thank you Dutch Lady sebab bagi Ishki menang dan bagi Ishki jumpa dengan Alisa. Lepas tu bagi Ishki produk Dutch Lady. Sedap sangat air susu baru tu. Kawan-kawan Ishki, family Ishki semua suka susu tu. Alah, sedih lah. Kita dah sampai ke penghujung live. Dan saya harap kita akan jumpa lagi. Dan terima kasih sebab tonton live ni. Terima kasih sebab follow Alisa. Dan saya nak ucapkan thank you kepada Dutch Lady dan korang tiga. Okeylah. Sama. Terima kasih. Bye-bye. Bye-bye.